Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Kecilkan saiz kabinet tidak menjejaskan penjawat awam, Aziz Bari. Adun Tebing Tinggi Abdul Aziz Bari berkata langkah mengecilkan saiz kabinet atau jumlah menteri tidak akan memberi kesan kepada penjawat awam. Dia berkata demikian bagi menjawab isu yang ditimbulkan oleh Presiden Kongres Persatuan Pekerja dalam Perkhidmatan Awam Adnan Mat mengenai kesan langkah tersebut terhadap kakitangan awam. Agak pelik dan sememangnya tidak wajar untuk QPEX membabitkan isu itu. Adakah beliau bimbang mengecilkan kabinet akan menjejaskan perkhidmatan awam? Itu tidak timbul langsung, kata Aziz kepada Malaysia Kini. Semalam Adnan Mat berkata Anwar perlu cepat mengadakan perbincangan terlebih dahulu dengan Ketua Setiausaha Negara dan kesemua Ketua Setiausaha di Kementerian berhubung langkah mengecilkan saiz kabinet. Adnan berkata perbincangan bersama ini perlu dilakukan bagi mengelak kesan negatif kepada jentera pentadbiran kerajaan. Katanya langkah itu juga perlu mempunyai sistem penyampaian perkhidmatan kepada rakyat tidak terkesan sehingga menyebabkan nama baik penjawat awam tercemar. Mengulas lanjut, Aziz berkata Anwar perlu merujuk kepada peguam negara dan bukannya penjawat awam kerana ia membabitkan dasar kerajaan. Perdana Menteri tidak pernah bercakap mengenai perkhidmatan awam, beliau hanya bimbang mengenai kabinet yang besar. Bahkan ini mungkin lebih baik kerana kerajaan yang lebih kecil akan lagi kurang menggunakan wang dan sumber, kata Adun di AP itu.